Selamat pagi dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Jovinia Jim Lajim dalam Berita Pagi Sabah edisi Khamis 24 Disember 2020. Mesyuarat kedua penggal pertama Sidang Dewan Undangan Negeri Dun Sabah ke-16 yang berakhir semalam menyaksikan dua rang undang-undang diluluskan sebulat suara semua ahli Dewan. Ruang Undang-Undang RUU Perbekalan 2021-2020 dan RUU Langkah-Langkah Sementara bagi mengurangkan kesan coronavirus 2019 COVID-19 2020 diluluskan dalam persidangan DUN kali ini selepas bacaan pertama, kedua dan ketiga. RUU Perbekalan 2021-2020 yang berkuat kuasa 1 Januari 2021 diluluskan selepas mendapat sokongan 11 suara daripada semua ahli Dewan Undangan Negeri Adun. Speaker Datuk Haji Kazim M. Yahya mengumumkan keputusan Kulusan Enakmen Perbekalan 2021 itu selepas dibentangkan untuk bacaan kali ketiga oleh Ketua Menteri yang juga Menteri Kewangan Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nur. RUU berkenaan yang dibentangkan pada 18 Disember lepas dibahaskan selama dua hari oleh 46 ahli Dewan. Belanjawan pertama di bawah Pimpinan Gabungan Rakyat Sabah GRS itu melibatkan anggaran perbelanjaan 4.3 303 bilion ringgit yang merupakan belanjawan lebihan sebanyak 178.70 juta ringgit berbanding anggaran hasil 4.481 bilion ringgit. Sementara itu, RUU langkah-langkah sementara bagi mengurangkan kesan coronavirus 2019 COVID-19 2020 yang dibentangkan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun turut diluluskan selepas bacaan pertama, kedua dan ketiga. Ketika pentangkan RUU tersebut, Dr. Masidi menyatakan RUU tersebut digubal sebagai komitmen kerajaan negeri untuk meminimumkan impak penularan COVID-19 yang memberi kesan kepada ekonomi, sosial dan industri Sabah. Dua rang undang-undang yang diluluskan dalam persidangan Dewan Undangan Negeri semalam mendapat reaksi positif pemimpin negeri. Masing-masing menyifatkan kedua-dua rang undang-undang tersebut amat penting dalam memastikan kesejahteraan rakyat terpelihara. dan sekiranya ekonomi negeri Sabah ini bertambah baik sudah tentu bajet akan datang akan dipertingkatkan lagi dan saya yakin bajet yang baik yang boleh mencukupi inspirasi rakyat dan juga membantu membangun masyarakat kita akan akan terus uh, memantapkan uh, ekonomi kita termasuk apa yang disebutkan dalam tema iaitu uh, mensejahterakan rakyat dan uh, memperkasa Mem, kemampanan ekonomi negeri Sabah. Dan mudah-mudahan dia akan dapat dilaksana dan dinikmati oleh rakyat keseluruhannya. Selaku wakil rakyat eh, kedamaian, saya mengharapkan belanjawan eh, negeri Sabah pada tahun 2021 ini memberi manfaat kepada rakyat di kawasan eh, kedamaian yang saya wakili. Dan seterusnya, saya juga menunggu dan eh, ingin melihat eh, perancangan Sabah Maju Jaya. Persidangan kali ini juga menyaksikan bekas Pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur Negeri Sabah, Datuk Bobby Swan dilantik sebagai Ahli Dewan Negara menggantikan Datuk Abdul Ghani Muhammad Yassin. Datuk Bobby Swan berkata pelantikan tersebut merupakan satu tanggungjawab besar dalam memastikan suara rakyat Sabah didengari di Dewan Rakyat. Satu landasan bagi saya untuk menjalankan tanggungjawab sebagai senator dan menggunakan pengalaman saya sebagai adun empat penggal dalam Dewan Undangan Negeri dan saya fikir pengalaman yang baik ini akan saya bawa. Kerajaan akan pertimbang beberapa insentif untuk menarik pelaburan asing ke negeri ini khususnya di Taman Perindustrian Kota Kinabalu. Langkah tersebut sekaligus dapat menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan kepada rakyat Sabah. Menteri Pembangunan Perindustrian Datuk Dr. Joakim Gunsalam berkata cadangan adun sindumin Datuk Dr. Yusof Yaakob supaya pelabur asing diberikan sewa percuma dan harga tanah lebih rendah bagi menarik minat pelabur juga akan diambil kira. Beliau mintakan demikian dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Beliau turut menyifatkan cadangan menjual tanah kepada pelabur asing sebagai cadangan baik dengan mengambil kira klausa tertentu sebagai syarat pemilikan tanah kepada pelabur asing di Sabah. Mengulas lanjut masalah tempoh masa yang melibatkan pelabur asing di Sabah, Datuk Joakim berkata perkara itu berlaku disebabkan penglibatan pihak ketiga dalam urusan pelaburan di Sabah dan menjadi antara penyebab kelewatan proses itu. Ini berikutan kecenderungan pihak pelabur melantik pihak ketiga dan bukannya berurusan secara langsung dengan pihak kerajaan. Kerajaan akan menimbang untuk mewujudkan agensi berkaitan industri komersial berasaskan pertanian dan sumber alam yang berpotensi dibangunkan di negeri ini. Agensi khas itu akan bertanggungjawab dalam memastikan pembangunan industri pertanian dan makanan di Sabah berdaya maju dan mampu menembusi pasaran antarabangsa. Dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah, Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Dr. Jeffrey Kitingan memberitahu agensi untuk industri kopi akan menjadi perintis bagi tujuan itu sebelum diperluas kepada industri komersial lain seperti sarang burung walid dan nanas. Datuk Jeffrey menjawab soalan tambahan adun dilantik. Datuk Raimi Unggi berhubung keperluan kerajaan negeri mewujudkan agensi seperti Lembaga Koko Malaysia bagi membangunkan potensi hasil pertanian secara komersial. Menjawab soalan tambahan adun kedamaian Dato' Iwan Benedict mengenai isu pengusaha tanaman lada hitam di Sabah yang perlu dibantu, Dato' Jeffrey berkata kerajaan akan melihat apa jua bentuk bantuan yang diperlukan bagi menjayakan bidang pertanian yang diusahakan rakyat. Katanya bantuan turut meliputi semua pengusaha pertanian bagi membantu mereka menjana pendapatan hasil yang lumayan. Untuk memastikan bahawa pergerakan uh, sedikit demi sedikit uh, ekonomi rakyat itu dapat dilakukan maka kita mengadakan beberapa inisiatif peniaga-peniaga kecil uh, dikecualikan daripada membayar sewa primis-primis uh, uh, pihak berkuasa tempatan dan uh, mereka yang terkesan seperti yang tinggal di PPR kita kecualikan mereka daripada membayar sekarang ni sehingga bulan Disember yang akan datang ini kita kecualikan mereka daripada membayar sewa rumah di mana mereka tinggal Perkembangan COVID-19 di Sabah. Sebanyak 189 kes positif baru direkodkan semalam menjadikan jumlah kumulatif kes kini mencecah 35,166 kes. Satu kes kematian turut dilaporkan di daerah Kota Kinabalu. Terdapat satu kluster baru dilaporkan iaitu kluster Saga Tengah di daerah Tenom yang dikesan berkaitan dengan majlis keramaian. Ia mencatatkan lima kes menjadikan jumlah kumulatif 16 kes. Dalam kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima masih dimanjun, seramai 286 pesakit COVID-19 dilaporkan sembuh. Manakala seramai 1,679 pesakit sedang menerima rawatan iaitu 608 pesakit di hospital dan 1,071 di PKRC. Dalam pada itu, kadar pematuhan penduduk terhadap prosedur operasi standar SOP, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB ketika ini mencatat hampir 98%. Empat daerah mencatatkan peratusan pematuhan SOP PKPB tertinggi iaitu daerah Kinabatangan, Sipitang, Kota Kinabatangan, Balu dan Kota Bulut dengan kadar pematuhan 99% diikuti tiga daerah lain iaitu daerah Kudat, Baffat dan Kunak masing-masing mencatatkan 98.5% kadar pematuhan. Penulisan lirik lagu puisi di Sabah mampu diketengahkan dan dikomersilkan sekiranya penggiat puisi di negeri ini terus menghasilkan karya berkualiti tinggi. Penghasilan lirik lagu-lagu puisi yang berkualiti adalah berkait rapat dengan kehidupan harian masyarakat di Sabah kerana mempunyai makna tersirat di sebalik penulisan lirik berkenaan. Demikian dinyatakan pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Cawangan Sabah, Aminah Awang Basar, sempena bengkel penulisan lirik lagu puisi kali kedua di Kota Kinabalu, menghasilkan lirik yang berkualiti yang dihasilkan sendiri oleh penulis-penulis negeri Sabah. Kita mau menghasilkan satu lagu puisi yang dapat mengungsikan maklumat tentang idea-idea pengarang. Katanya lirik lagu puisi yang berkualiti mampu membawa pendengar menghayati realiti kehidupan dunia yang semakin mencabar sekaligus membuka ruang untuk mendepani kemelut dalam kehidupan. Sementara itu pengajar bengkel Julvekar Ahmad Syah berkata, beliau tertarik dengan kebolehan penggiat seni puisi di Sabah dan ingin membawa karya-karya mereka ke peringkat lebih tinggi. Saya ingin membawa hasil-hasil tersebut supaya didengar di luar. Bukan sahaja di Sabah, tetapi seluruh Malaysia, kalau boleh seluruh, seluruh internasional, antarabangsa. Jadi ini salah satu cara untuk menerobos hasil karya-karya dari Sabah ini. Bagi peserta bengkel perkongsian ilmu dengan tenaga pengajar dan DBP, cawangan Sabah memberi keyakinan tinggi untuk terus menghasilkan lirik lagu-lagu puisi sekaligus membuka ruang untuk melangkah dalam industri muzik tanah air membuka satu lagi persepsi saya terhadap puisi dia agak berbeza dengan penulisan lirik Jadi selepas ini saya akan mendorong saya untuk mencari ilmu pengetahuan lagi. Bagi saya satu inspirasi untuk saya memperkasakan diri lagi lah untuk menulis lirik lagu. Kebiasaan saya menulis puisi seperti yang dinyatakan beliau tadi ada perbezaannya. Setelah melihat melodi sudah diperdengarkan kemudian seni kata apa ni, kata panduan itu pun sudah ada rasanya keyakinan itu makin bertambah Seramai 15 orang penggiat seni puisi di Sabah menghadiri bengkel berkenaan Baik, sekian berita pagi Sabah dan saudara berikan kebiasaan baru pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Jovina Jimbajim Salam hormat dan kita jumpa lagi kemalangan seorang kanak-kanak bergantung kepada pemilihan makanan yang berkhasiat dan kaya dengan nutrien Memulakan langkah pertama memerlukan seribu kekuatan. Langkah seterusnya memerlukan nekat dan juga keyakinan. Namun anda semua perlu menyokong dan juga membantu mereka kerana kepilihan itu pasti. Tetapkan penjarakan, kekalkan kebersihan, norma baru diamalkan, ayo ke hadapan. Jarakan diri kita, satu ke satu mitakan. Pakailah penisok muka, cuci tangan, jangan diri. Salam Ramadan, dan salam sejahtera. Berita pagi Sarawak edisi Hamis 24 Disember bersama saya Bubawin. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Kerajaan Sarawak sedia menanggung kos mendapatkan vaksin COVID-19 yang terdapat dalam pasaran untuk diagihkan secara percuma. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tonopeng, usaha ini termasuklah menanggung kos penghantaran vaksin yang diperoleh di peringkat kerajaan persekutuan. satu kontena refrigerated kontena yang khas di mana derajatnya ialah below 70 degrees. Menurut beliau, proses seterusnya ialah peranan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak dalam menetapkan keutamaan kepada siapa terlebih dahulu vaksin tersebut diedarkan, termasuk golongan berisiko warga emas dan petugas-petugas barisan hadapan. Jelasnya langkah ini serupa seperti menanggung kos kuarantin di Sarawak di hotel-hotel sekitar Kuching termasuk kos makanan yang kini mencecah 100 juta ringgit. Mengulas lanjut katanya langkah ini berjaya mengekang mereka yang disahkan positif dalam tempoh 14 hari diasing terus daripada masyarakat sekaligus menghalang penularan tempatan. Datuk Patinggi Abang Johari berkata demikian dalam ucapannya pada majlis simbolik penyerahan bantuan khas Sarawak Sayang BKSS 2.0 di Kuching. Sejumlah RM2.55 bilion ringgit telah dibayar di bawah BKSS berdasarkan maklumat daripada lembaga hasil dalam negeri yang telah memberi manfaat kepada penerima terutamanya keluarga golongan B40, bujang dan petugas barisan hadapan. Ini termasuk pembayaran BKSS Rayuan untuk seramai 120,000 penerima termasuk individu bujang berjumlah 92 juta ringgit. Majikan yang ingin mengambil tenaga kerja asing masuk ke Sarawak perlu menanggung semua kos bermula dari pintu masuk sempadan. Ini termasuk kos pengangkutan, ujian swab dan pusat kuarantin bermula 1 Januari tahun depan. Timbalan Ketua Menteri merangkap pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uga Embas memberitahu ini selaras dengan keputusan jawatan kuasa itu yang telah memutuskan untuk membenarkan pengambilan pekerja asing ke Sarawak. The employer has the responsibility to transport them from that point to the quarantine centre. Quarantine, 14 hari. And the cost, all be borne by the employer. So, so. Including the swap. Bagaimanapun jelasnya majikan perlu terlebih dahulu membuat permohonan dan mematuhi tata cara kemasukan pekerja asing ke Sarawak yang akan dikemukakan kepada Jabatan Imigresen Malaysia Negeri Sarawak JIMS dan memastikan pekerja asing tersebut mempunyai permit yang sah untuk bekerja. Bercakap pada sidang media di Kuching Datuk Ahmad Douglas Ungah berkata, keputusan ini juga bagi mengekang kemasukan pendatang tanpa izin parti ke negeri ini akhir akhir ini dan menyumbang kepada peningkatan jumlah kes COVID-19 di Sarawak. Beliau juga berkata tiada tempoh yang ditetapkan oleh kerajaan negeri bagi majikan untuk mengambil pekerja asing tersebut. Namun ia bergantung kepada situasi semasa COVID-19 di negeri ini dan sekiranya peningkatan kes disebabkan kemasukan pekerja asing tersebut, maka kerajaan Sarawak akan mengambil langkah perlu bagi menangani keadaan itu. Dalam pada itu, Datuk Ahmad Douglas Ugambas memaklumkan satu jawatan kuasa akan ditubuhkan bagi membantu Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak JKNS untuk melihat dan meneliti kesediaan Sarawak dalam menerima vaksin COVID-19 terutamanya dari segi logistik dan fasiliti. Datuk Ahmad Douglas Ugah Embas memberitahu jawatan kuasa tersebut akan diketuai oleh Datuk Dr. Andrew Q, Datuk Dr. Jamila Hashim dan pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Dr. Chin Zing Hing. Jelasnya pasukan itu akan membuat cadangan kepada kerajaan Sarawak mengenai logistik dan fasiliti yang perlu disediakan bagi menyimpan vaksin tersebut. They will make a recommendation to the state government what are the logistic facilities yang kita perlu sediakan kerana kawasan serawak nombor satu luas nombor dua uh, banyak kawasan-kawasan kosa pendalaman mungkin susah untuk uh, dilalui nombor tiga kalau visa you need to have a very cold storage facilities Tambahnya pasukan itu akan mengemukakan laporan dalam tempoh sebulan untuk menilai keadaan infrastruktur dan fasiliti Sarawak agar apabila vaksin tersebut tiba nanti, Sarawak akan lebih bersedia untuk mengedar vaksin tersebut ke seluruh pelusuk Sarawak selain memastikan semua rakyat Sarawak mendapat vaksin tersebut. Cadangan untuk membina dua buah balai bomba kelas E di kawasan Parlimen Puncak Borneo masih dalam proses mengenal pasti kawasan yang sesuai. Ahli Parlimen Puncak Borneo, Willy Mongin memberitahu ia telah dicadangkan di Dewan Rakyat bulan lepas dan sekarang ia masih dalam peringkat perbincangan bersama Jabatan Tanah dan Survei bagi memilih kawasan yang sesuai di dua buah kawasan tersebut iaitu di Kampung Teng Bukap dan Kerokong Bauk. Walaupun tidak menjelaskan lebih lanjut, beliau berharap dengan adanya balai bomba kelas E tersebut akan meningkatkan tahap keberkesanan dan kepatasan respon pihak bomba terhadap sebarang bencana atau kemalangan yang berlaku khasnya di Parlimen Puncak Borneo. Beliau yang juga timbalan Menteri Perusahaan Pelarangan dan Komoditi memberitahu demikian kepada pemberita semasa majlis perasmian program kesedaran keselamatan kebakaran sempena perayaan Hari Krismas 2020 dan penghargaan kepada petugas barisan hadapan di Balai Bomba Siburan. Dalam pada itu, beliau komited untuk membantu pihak bomba di kawasan seliaannya terutama dalam program kesedaran atau kempen pencegahan seperti pasukan bomba komuniti dan pasukan suri kerana ia adalah langkah proaktif pihak bomba untuk memberi pendedahan, mencegah dan men menangani kebakaran. Projek pembinaan kompleks Islam Sri Aman di Bandar Simanggang dijangka bermula Februari depan selepas tertangguh beberapa tahun. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lingga Simoy Peri berkata projek tersebut akan dilaksana dalam dua fasa dengan fasa satu melibatkan pembinaan bangunan pejabat tujuh tingkat. Ia akan mengambil masa tiga tahun setengah untuk disiapkan. Fasa dua pula melibatkan pembinaan 32 unit kedai tiga tingkat. Simo yakin projek tersebut akan menjadi satu lagi ikon bagi bandar Simanggang dan membantu meningkatkan ekonomi setempat. Beliau berkata demikian semasa menghadiri taklimat status terkini perkembangan projek itu di Kuching bersama ketua kaum dan ketua masyarakat dari kawasan Sri Aman. Kompleks Islam Sri Aman akan dibangunkan di atas kawasan seluas 2.5 hektar bersebelahan Taman Panorama Benak dan berhadapan dengan masjid besar Bandar Simanggang. Kesemua pokok-pokok besar di sepanjang Jalan Tun Abdul Rahman Yakub Kucing yang ditebang akan digantikan dengan tanaman landscape. Menteri Muda Hal Ehwal Islam dan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU, Dato' Dr. Abdul Rahman Junadi berkata, tanaman landscape tersebut adalah terdiri daripada pokok renek rendah dan ia menarik. Ia juga sebagai penjenamaan semula kepada kawasan tersebut yang sememangnya terkenal dengan keindahan pokok sejak tahun 1988. Belia berkata demikian sebagai maklum balas kepada orang ramai berhubung tindakan yang diambil oleh pihak DBKU menebang pokok-pokok di sepanjang kawasan tersebut. Jelasnya tindakan itu diambil selepas mengambil kira faktor keselamatan pengguna jalan raya yang melalui jalan itu. Ini kerana usia pokok yang ditebang telah mencecah lebih 30 tahun dan ini menyebabkan dahannya rapuh serta mudah patah sekiranya berlaku hujan lebat dan ribut serta angin kuat. Bercakap kepada pemberita di Kuching, Datuk Dr. Abdul Rahman memberitahu untuk tahun ini sahaja terdapat tujuh kejadian dahan pokok yang patah dan jatuh serta menyebabkan kemalangan kecil di jalan berkenaan. Manakala dua kematian pernah berlaku beberapa tahun lepas akibat dihempap dahan pokok yang patah. Mengenai aktiviti menebang pokok tersebut, beliau berkata yang dijangka akan dapat diselesaikan dalam tempoh beberapa bulan lagi. Seorang lelaki warga tempatan ditahan kerana disyaki memiliki pelbagai spesies haiwan terlindung tanpa permit yang sah di sebuah rumah di Kuching baru-baru ini. Komander Brigade Sarawak Pasukan Gerakan Am SAC Manca Atta dalam kenyataannya berkata, lelaki berkenaan ditahan oleh sepasukan, sepasukan anggota bersama Sarawak Forestry Corporation SFC bahagian Kuching dalam serbuan dan pemeriksaan ke atas rumah berkenaan kira-kira pukul 12.30 tengah hari. Hasil pemeriksaan lanjut membawa kepada penemuan sebanyak 8 ekor burung kakak tua pelbagai spesies, 4 ekor itik spesies whistling dan 4 ekor ayam spesies ring-necked pheasant. Beliau memberitahu kesemua haiwan tersebut adalah merupakan spesies yang dilindungi dan dipercayai diimport dari luar negara. Anggaran jumlah rampasan keseluruhan bernilai lebih rm ringgit. SSI Manca berkata tangkapan dan rampasan diserahkan kepada pihak SFC bahagian Kuching untuk tindakan dan siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 29, Kurungan 1, Ordinan Pelindungan Hidupan Liar 1988. Baik saudara, sekian berita pagi Sarawak hari ini. Utamakan kesihatan diri dan pastikan anda mencuci tangan dengan kerap menggunakan air dan sabun. Ingat, kesihatan anda ialah aset penting dalam hidup. Jangan sia-siakannya. Baik, saya Bumawin, turut setia. Terus setia bersama RTM. Salam hormat.